Hari ini kita tengok ini adalah pokok-pokok cili saya. So pokok cili ni saya semai dengan cara yang amat mudah. Saya just ambil cili dan saya campak masuk dalam pasu. So hari ini saya akan tunjukkan macam mana cara saya pindahkan pokok-pokok cili ni, terutamanya yang ini yang benda banyak ni anak dia, ke dalam bekas ataupun ke dalam raised bed kita. Okey. Dalam masa yang sama juga saya akan tunjukkan pokok cili ni saya akan pindahkan ke dalam raised bed juga, tapi dalam pasu. Sebab pokok cili ni special sikit, sebab masa makan dekat satu restoran tu dekat Vietnam, cili dia pedas sangat. Saya minta dekat pekerja restoran tu biji benih dia untuk saya tanam. So itulah saya tanam cili ni dan dah hidup. Dan kalau tengok yang ini saya letak sungkupan ni. Ini semua adalah daun-daun pandan yang saya potong masa pruning pandan. Saya tak buang daun dia, saya letak kat dalam ni untuk apa? Untuk menutup dia lah. Macam biasa pokok cili saya ada masalah ni. Ini semua masalah tipikal pokok cili lah. Okey. So kita akan pindahkan pokok cili ni dulu. Kita tengok. Okey. Kita pindahkan pokok cili ni. So kita masukkan cili ni. Pasu cili ni kita tanam sekali, sebab saya tak nak cabut. Untuk pastikan bekalan saya selamat, cili ni tak mati, saya masukkan juga dalam pasu ni dulu sampai dah tuai, nanti dah ambil hasil dia, baru kita boleh fikirlah kita nak buat apa dengan pasu ni. So pasu ni, okey, kalau tengok tanah sawit ni, kat dalam perangai tanah sawit tu lah, kalau dia panas dan kering, dia macam dia berbatu-batu macam ni, macam tanah liat. Tapi kalau air, dia menyimpan air yang banyak. Dalam ni memang lembab. Okey, ambil sini dulu, letak kat sini, letak kat sini. Okay. Kemudian kita ambil pokok yang kita nak pindahkan. Ini adalah anak-anak pokok cili. Ini adalah cili burung. Tengok ada semut. Dalam ni ada semut. Bila ada semut, nanti adalah epit. So ini adalah anak-anak pokok cili yang saya campak je kat dalam ni. So dia hidup beramai-ramai dan kita akan pindahkan. Nanti next time kalau saya nak tanam cili, saya just ambil cili, saya just campak je masuk kat dalam ni. Masuk dekat dalam apa? Masuk dekat dalam ni, dia hidup. Lepas tu bila dah hidup banyak, lepas tu kita buat tining lah. Okay. So kita ambil contoh, kita ambil satu pokok ni, pokok cili ni, buang. Ini dah besar dah. Sebenarnya kalau buat macam ni, kadang-kadang dia susah nak hidup. So senang kalau nak pindahkan sekali dengan tanah. Tapi hari ini saya nak tunjukkan menggunakan kaedah yang saya selalu pakai lah. Menggunakan aloe vera ni. Kalau tengok nak cucuk ni, dia punya akar ni berserabut kan. Rendam dalam air. Dia dah tak berserabut dah. Rendam dalam air, dia tak berserabut dah. So senang nak masukkan kat dalam ni. Dah masuk kan macam ni. Kita mula. Okey. Kita mau tanam. Tanam nanti kita siram. So kita ambil yang lain lagi, sebab kat sini ada banyak pokok. Ada banyak pokok yang kecil-kecil.
Kita boleh je ambil. Macam ni ada tanah. Okey. Kalau kita masukkan dalam air, dia jadi apa? Dia akar tu bergumpal. Ambil air ni, akar tu bergumpal. Saya dapat idea ni bila saya tengok YouTube channel siapa nama dia, Colin kalau tak silap saya. Colin dekat Saleh kat Amerika. Okey. Kita ambil ni. Masukkan. Kita tanam. Akan ada beberapa pokok cili ya. Okey. Colin Grow Your Greens. Kalau ada masa boleh tengok dia punya channel. Saya follow dia sejak dia apa? Dia masih menjual blender lagi. So ni masukkan, buang daun-daun. Kalau pokok dah besar lah. Kat belakang. Nanti kita siram. Okey. Nak tanam yang lain lagi pun boleh. Kita ambil lagi beberapa pokok. Pokok banyak. Kan? Cili ni ramai orang start dengan tanam. Cili ni memang susah. Saya sendiri pun menghadapi banyak kegagalan dalam tanam cili. Cili sebenarnya ada satu pokok yang susah nak ditanam. Tapi kaedah saya just ambil macam cili burung tu, saya just campak macam ni. Dia hidup lah. Kalau dia matilah. So macam tu je cara. Macam ini, yang ini pun sebenarnya cili ni saya just campak sekali dengan buah-buah cili dia. Nanti ada beberapa yang hidup, ada banyak yang hidup, lepas tu yang lain tu saya cabut. Kalau tengok ni pun dia tumbuh secara berkelompok. Okey. Ini last. Pokok lidah buaya kita ni yang paling berjasa setakat ni. Berjasa dalam memberikan hormon pengakar yang organik. Ataupun satu lagi kaedah, kalau nak senang, dia ambil sekumpulan ni, ambil, pindahkan terus, masukkan je, masukkan sekali dengan tanah dia.
Okey. Satu kaedah, ambil lagi secara kumpulan. Tanam. Okey, lepas tu nanti kita siram. So yang ni, kalau tengok masih ada lagi anak-anak dia yang apa, yang kecil ni, kita letak balik kat tempat dia. So nanti bila dia dah besar, kita pindahkan sedikit-sedikit. So kita tengok hasil dia, cili-cili yang dah ditanam. Okey, inilah dia cili yang kita tanam. Itu cili daripada Vietnam yang pedas. Ini cili-cili yang lain. Ini adalah cili burung. So saya punya plan sebenarnya, saya tanam cili burung macam ni. So bila dia hidup nanti, dia besar, dia akan berbuah. Kita ambil sedikit je, yang buah-buah lain akan jatuh, lepas tu anak dia akan tumbuh. So ini adalah bed untuk cili yang akan self propagate, hidup, berbuah, buah masak jatuh, hidup lagi, buah masak jatuh. Kalau kat kampung macam tu kan. Kalau itu kawasan cili, selalu dekat dengan dapur, kat situ lah sampai bila-bila always ada cili. Sebab kita biarkan cili yang jatuh tu hidup. So saya akan buat macam tu kat sini. So itu saja untuk update nanti. Saya akan update setiap bulan minimum. So untuk update nanti, kalau nak tengok macam mana perkembangan, hidup ke mati ke, boleh subscribe lah untuk tidak ketinggalan. Itu saja. Jumpa lagi untuk next video.